بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته ليوم الدين أما بعد. Yang dihormati Al-Fadhil Tuan Imam selaku pengurusi majlis uh, pengurusi dan terkuasa Masjid Bukit Abal Muslimin dan Muslimat para jemaah sekalian Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla kerana pada hari ini 10 hari bulan 12 2022 dapat kita teruskan program yang kita rancangkan. Tadi al tuan imam sebut beberapa program yang telah dibuat. Program untuk orang hidup dan juga untuk orang mati. Jadi alhamdulillah para jemaah sekalian, kitanya duduk dalam dua keadaan. Kita yang masih hidup bagaimana kita nak sudah hidup kita keluarga kita yang sudah mati bagaimana kita nak tolong mereka sebab benda ni akan berulang kita juga akan mati lepas pada ni orang yang mari kemudian anak-anak kita cucu-cucu kita pula akan bantu kita maka pertukaran silih berganti perjalanan hidup manusia ni Itulah tugas masing-masing kalau kita tak bertugas nanti anak cucu kita pula terlupa kepada kita maka kita mengatakan rugi sangat apabila peluang yang diberi oleh Allah Azza wa Jalla kita tidak ambil kita tidak gunakan dengan sebaik-baiknya sebab kecuaian kita ataupun kelalaian kita Baik pada jemaah sekalian Tajuk yang diberi untuk kita bincang kepada kali ini Iaitulah tentang beriman dengan qadak dan qadar Rukun iman kita ada enam Salah satu daripada rukun iman Iaitulah beriman dengan qadak dan qadar Beriman dengan ketetapan dan takdir Allah Azza wa Jalla Bagaimana kita nak faham kita kita tahu dah kita hidup ni berlaku pada kita apa saja pun dengan takdir Allah nak lari daripada takdir tak boleh tetapi kita tak tahu apa yang Allah takdir kepada kita sehingga berlaku takdir sebab tu anda tengok ada orang yang salah cakap bila dia lama tak jumpa dua tu dengan kawan lama dia tiba-tiba bila dia jumpa Oh dia kata boleh jadi Tuhan takdir kita jumpa malam ni. Ha, mana ayat tu salah? Ya? Boleh jadi. Ha tu salah. Kalau tak jumpa, kalau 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 kita janji, janji saja kita kata boleh jadi Allah Taala takdirkan kita berjumpa esok insya-Allah. Oh, kita pakatlah nak pergi jumpa di masjid ni. Masjid-masjid Bukit Abad. Tapi tak tahu lagi esok boleh mari tak boleh mari boleh jadi ada masyakah Musim-musim gini nyemari lain Nyemari hujan lebat banjir tak nak pergi nah. Tapi bila sudah bertemu Kita tak boleh kata boleh jadi Kita kata Alhamdulillah Allah Ta'ala takdirkan kita bertemu di sini Maknanya Semua takdir Allah Ta'ala tetapkan Benda yang akan terjadi sampai ke hari kemak ni Semua benda yang terlaku ni Di bawah kuasa Allah Azza wa Jalla Cuma kita nak faham lagi mana jadi ini yang kita akan bincangkan sikit-sikit insya-Allah dalam masa yang ada ni supaya kita boleh memahami kepentingan uh, beriman kepada qada dan qadar yang menjadi salah satu daripada rukun iman. Baik para jemaah sekalian, kita pergi kepada makna al-qadar. Al-qadar makna apa? Al-qadar dengan uh, dar dia ada dua Al-Qadru Laylatul Qadri Dan juga dengan Al-Qadar Dah tu hidup Al-Qadar dengan makna Al-Qadar Benda dah putus Al-Hukum Ketetapan Itu dia panggil Qadar Makna benda ni sudah ditakdirkan oleh Allah Dan memang tak mungkin kita akan lari Nak lari pun tak boleh na undur ke belakang tak boleh ke depan pun tak boleh dia akan berlaku sebagaimana yang telah ditetapkan oleh Allah Azza wa Jalla maka kata seorang tokoh ulama nama dia Ibnul Asir rahimahullah dia kata al-qadar itu ibaratun amma qadahu Allah takdir itu satu benda yang telah diputuskan oleh Allah Azza wa Jalla maknanya benda ni sudah berlaku sudah ditakdirkan Uh, dalam dalam kitab At-Tahawi kalau kita belajar dia panggil matan Tahawi rahimahullah dia kata apa wa aslul qadar asa kepada takdir itu sirrullah taala fi khalqihi rahsia Allah kepada makhluk ni kita tak tahu kita hanya boleh buat per, perancangan boleh buat kita merancang nak pergi sana nak pergi sini nak buat tu nak buat ni tapi hak jadi apa yang telah ditetapkan oleh Allah Azza wa Jalla. La <tuh> yattali ala zalika malakun muqarrab. Malaikat pun tak tahu, nabi pun tidak tahu. Eh malaikat tahu kan? Malaikat tahu bila apabila Allah Taala beri kepada dia report yang kita akan bincang nanti Maratif uh, maratib peringkat takdir itu dia ada tahunan, ada bulanan, ada mingguan dan ada harian. Nah, itu ada. Maka kata di uh, kata di uh, Tahawi kata oh, terlalu duduk kaji bak qada bak takdir ni mungkin orang ni mungkin akan tergelincir daripada jalan yang benar sebab dia terlalu pasal itulah, kumpulan ada dua kumpulan sesak dalam dunia ni nama dia kumpulan qadariyah satu lagi kumpulan jabariyah jadi dua ni lari daripada ahlus ahlu sunnah jadi kita ahlus sunnah ni kita akan sebut tentang apa yang kita yang kita boleh faham Maka di situ kesimpulan dia kalau kata Al-Qadar ialah ketentuan Allah Azza wa Jalla ke atas seluruh alam. Mengikut ilmunya yang azali dan kebijaksanaan Allah Ta'ala yang maha tinggi. Mana Allah Ta'ala dah takdir benda ni akan jadi gini-gini akan berlaku. Ianya kembali kepada kekuasaan Allah Ta'ala. Sesungguhnya Allah berkuasa ke atas tiap suatu dan berkuasa melakukan perkara yang dikendakinya Maka beriman dengan qadar termasuk dengan beriman dengan rububiyah Dengan kuasa mencipta dan mentadbir Allah Azza wa Jalla Sebab takdir ini di bawah kuasa Allah ia merupakan salah satu daripada rukun iman dan tidak sempurna iman seorang kecuali dengan beriman kepada takdir. Allah Ta'ala berfirman dalam surah Al-Qamar ayat 49 Inna kulla syai'in khalaqnahu biqadar Inna kulla syai'in khalaqnahu biqadar Sesungguhnya kami menciptakan tiap sesuatu itu menurut qadar yakni yang telah ditentukan Nabi sebut dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim Kullu syai'in biqadar Semua benda ni dengan takdir Allah Ta'ala Hatta al-ajz wal-kaiz kita rasa lemah hari tak mau tak bermaya itu tak Allah ataupun hari ni kita rasa semangat kuat rasa rajin pagi lagi orang panggil tak tak azan tu siapa dah masjid itu tak Allah azza wajalla samalah hari ni kita rajin ataupun lemah itu di bawah kuasa Allah azza wajalla yang kita mesti akur dan kita kena tahu bahawa kita duduk di bawah kuasa Allah azza wajalla Maka bila kita nak faham tentang takdir Allah Azza wa Jalla ini para jemaah sekalian kita kena tengok kepada martabat takdir itu ada empat perkara. Dia panggil peringkat takdir ada empat. Ha, nah, kita belajar sikit-sikitlah. Nak panjang ke tak habis tajuk ni. Nah. Yang pertama kita beriman dengan ilmu Allah Taala yang azali yang meliputi sesuatu. Allah Ta'ala ni ilmu dia, dia tahu semua Wah, kecil, orang besar, yang berlaku, yang tak berlaku lagi Yang akan berlaku, dia tahu Sebab ada setengah hajaran sesaat tu Dia kata tu, saya tak tahu Kecuali setelah terjadi tak? Nah, itu bukan daripada ahli sunnah Ahli sunnah ni, Allah Ta'ala dia tahu Semua benda Yang telah berlaku dan akan dan Sedang berlaku, itu dibawa, dibawa ilmu Allah Ta'ala Mana kita kena kena yakin bahawa Kita kena yakin bahawa Beriman dengan ilmu Allah mana Tuhan nak buat makhluk ni dia sudah ada ada ilmu dia yang kedua beriman dengan segala perkara yang telah ditulis di lauhil mahfuz semua benda Allah Ta'ala tulis belakang di lauhil mahfuz badan kita beriman bahawa Allah mengetahui semua perkara yang telah dituliskan itu sebagaimana sebeda Nabi SAW kataballahu maqadir al-khala'iq Allah Ta'ala tulis takdir Perancangan yang akan berlaku ini Qabla an samawati wal 50 ribu sebelum Tuhan buat langit dan bumi Sudah siap perancangan Manakala kita ini Tapi kita ini nak banding dengan Allah Dia panggil Laisa Kamis Li Tapi bagi kita sebagai manusia Yang ada perancangan Kita nak buat apa program Masjid kita ni untuk tahun depan 2023. Ada perancangan ke tak ada? Ada dah. Itu ibarat. Maknanya detailnya ilmu Allah Taala ni perancangan yang dia buat 50 ribu tahun sebelum dijadikan langit dengan bumi, Allah Taala sudah tulis takdir apa yang akan berlaku. Jadi kita kena tak situ bahawa semua perkara yang ditulis dalam Lauhil Mahfuz itulah yang akan berlaku yang telah dirancang oleh Allah Azza wa Jalla. Martabat yang ketiga kita beriman bahawa apa ni masyiatillah semua kehendak Allah Taala pasti akan terjadi. Apa hak Tuhan nak jadi. Yang dia tak nak tak akan jadi. Maka Allah Taala sebut dalam al-Quran dalam surah At-Takwir ayat 29 وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين dan kamu tidak dapat menentukan kemahuan kamu mengenai sesuatu pun. Kita nak macam-macam lah. Nak kaya lah, nak hebat, nak comel, nak macam-macam nak. Kecuali dengan cara yang telah diatur oleh Allah Azza wa Jalla. Hak tu habui, jadi. Mana itulah kita tak boleh kata ikut aku noak lah. Ni bila kita nak satu benda kita akan berdoa pada Allah Azza wa Jalla. Minta juga, minta juga. Ada hak kita dapat, ada yang tak dapat. Pernahkah kita buat senarai? Kita buat senarai doa hak kita minta Allah Tuhan kabul. Ada buat. Kalau tak teringat lagi nak buat. Walaupun kita minta dah jadi. Ha kita nak isteri comel. Ha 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 oh, tak minta lagi dah. Eh. Tak <tuk> apa lagi. Kita nak anak berapa orang? Okay? Contohnya. Ha cuba kita senaraikan sebab itulah kata di para ulama hak kita nak tak sama dengan apa yang ditetapkan oleh Allah azza wajalla. Sebab apa? Ha, kita akan jumpa nanti dalam 10 sebab kelebihan beriman dengan takdir ni ada 10 perkara yang kita akan bincangkan di antaranya hikmah di sebalik kenapa Allah bui kenapa tak bui. Ha, itu kita kena tengok nanti. Sebab nabi kita sebut tiga perkara cara kehendak Allah Taala dia bagaimana dia tunaikan janji dia. Allah Taala sebut dalam Quran ud'uni astajib lakum. Minta dengan aku, aku bui Tapi kita berapa tahu dah minta Di kali Ramadan dah Boleh puasa, minta Dua kali pergi umrah dah Minta, tiga kali umrah lagi Tak dapat juga Kenapa? Ada Tuhan tak suka? Tuhan tak kabur? Tapi Tuhan janji nah, Ini kita nak belajar Allah janji Allah Ta'ala bila dijanji, la yukhliful mi'ad, dia tidak akan mungkir janji. Itu janji Allah Ta'ala benar. Tapi kenapa tak dapat-dapat? Sedangkan Tuhan kata, udu'u ni, astajib. Mudu'u, aku perkenan. Maka di situ para ulama mengatakan bahawa, masyiatillah, kendak Allah Ta'ala tu tak sama dengan kendak kita. Ada kalanya, bila kita berdoa, Allah beri selalu. Ha, ambil. Oh, suka terlenggok kita. Oh, boleh dah. Aku nak Allah Ta'ala maha mendengar kandak kita Satu Ada kalanya Allah Ta'ala tak beri hak kita nak Tapi dia beri hak lain yang lebih sesuai dengan kita Kita minta nak kaya Minta nak projek besar-besar Kalau boleh juta-juta boleh Saya kata dia ni kalau aku bagi juta jadi korun Tak boleh beri juta Dia beri benda lain Dia beri kita sehat molek Orang lain kau duk boleh ke hospital Kita duk boleh ke restoran Beza tak beza dua tu? Hai hey, beza banyak. Nah, orang okay, boleh hospital yang boleh restoran ni tak sama. Hok okay, ke hospital tu kok projek saja dia tu. Ha. Huh. Tapi duk mesorak pun tak, tak lalu nak makan, duk minum Mesorak minum ais jus di hotel yang besar nak kata apa. Oh hok okay, ni pulaknya masya-Allah pantang. Pate apa? Pate jupo. Pate juga dia terpanggil pate jupo bukan bukan pate tak boleh makan. Maknanya sihat wal afiat. Allah Taala ada kalanya dia tak beri hak kita nak tapi dia beri hak lain yang lebih layak dengan kita yang menyebabkan kita tidak akan jadi korun dengan sebab tu. Sebab itulah kadang-kadang kita nak jadi orang besar. Ataupun orang yang tak layak jadi orang besar tiba-tiba jadi orang besar contohnya. Jadi kata orang, kata di para ulama Allah Ta'ala dia angkat, angkat orang ni Angkat seorang hamba dia dengan dua sebab sebab yang pertama memang Allah luluskan permohonan dia sebab dia layak untuk dapat benda tu. Dan bila dia dapat dia syukur, dia tawaduk, dia dia melaksanakan tugas apa yang diberi. Ada orang ni Allah angkat supaya orang tahu. Tahu dia ni oh buah besar rupanya. Ingat kau pandai sungguh. Ha tengok. Mana dia angkat naik tinggi, bila jatuh kita ni kalau jatuh rendah-rendah, pakai sapu begitu, ya tak? Alah, rebah dah. Tapi kalau jatuh daripada atas, M. Lea kena marah ambil. Nama -nama. itu dia panggil ikhat. Yang kedua. Yang ketiga, Allah kabul lah permohonan kita dikabulkan tetapi tidak diberi di atas dunia. Bila kita mari sapa di akhirat esok, para jemaah sekalian, ketika itu baru kita nampak, Masya Allah, doa ha yang aku minta lima kali sehari dalam solat fardu, dalam solat tahajud, doa ha yang kita di Mekah, doa hak kita doa di bulan Ramadan semuanya berpahala. Karena itulah dikatakan ad-du'a wal ibadah. Doa itu ibadah. Tuan-tuan dan puan-puan, kita ada hajat, kita berdoa ya Rabbi ya Rabbi. Jangan duk mikir Tuhan terima ke tak terima. Allah beri ke tak beri apa yang kita nak, tapi sebagaimana kata di Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, aku tak fikir tentang Allah Taala kabulkan tidak, tapi aku mikir, aku berdoa ke tidak. Eh, kita nak doa ni tuan-tuan, itu dengan kehendak Allah Azza wa Jalla. Kalau tidak, malah doa ni. Kaji kau tak kaji. Hari ni berapa kali kita doa sendiri? Kalau kalau tidak duduk belakang tak iman. Berapa kali kita angkat tangan doa, ya Rabbi minta. Kau terlupa nak minta. Amin atau iman? Amin atau iman? Itu je tiga pergi masjid. Kalau tak pergi masjid, Ami pun tak ada juga. Ha. Jadi kata Sayyidina Umar, Aku sangat gembira apabila Allah Ta'ala buka hati aku untuk berdoa. Sebab bila dia buka pintu doa, bermakna di sana adanya pintu ijabah. Adanya pintu Allah Ta'ala perkenankan. Ha, nah, cuma tak ada Tuhan perkenan tadi, tiga. Yang ketiga, dia tak pergi atas dunia. Allah Ta'ala akan beri pahala di akhirat yang sangat banyak. Kita pun masa tu kita mikir, hmm, padahal Tuhan tak pergi atas dunia dulu pun. Rupanya Allah nak beri pahala di akhirat yang begitu besar. Nah, itu, itu peringkat yang ketiga. Yang keempat, kita kena beriman bahawa Allah SWT mencipta semua makhluk kita dia buat perbuatan kita pun daripada Allah Azza wa Jalla sebab itulah Nabi sebut dalam hadis inna Allah yasna' kulla sani'in wa sun'ata Allah Taala buat orang hak je buat dan perbuatan kita pun di bawah apa yang dikehendaki oleh Allah Azza wa Jalla hadis ini dalam Bukhari cuma bila kita bercakap dia panggil kita kena beradab bila kita bercakap kita kena ber beradab. Raja tak dengar ustaz-ustaz kita ceramah. Tuan-tuan dan puan-puan, apa yang baik itu dari Allah. Yang tak baik itu dari Dari siapa? Eh? Dari syaitan. Syaitan kena sok mo dia. Ah <laughs> ha, tuan-tuan yang baik itu dari Allah, yang tak baik itu dari dari kelemahan saya, wasyaitan, syaitan Kalau nak kira, hak sebetulnya hak baik ke tak baik semuanya takdir Allah tetapi kita tak boleh sandarkan takdir itu ke, tak boleh menyatakan benda buruk itu kepada Allah sebab itu dia panggil peringkat apa itu dia panggil tidak beradabnya kita dengan Allah azza wajalla jadi kita tak kata ni hak buruk daripada Allah hak baik daripada Allah semua benda daripada Allah apa ni dalam surah as-saffat ayat 96 Allah kata wallahu khalaqakum wama ta'malun. Ta Allah Taala buat mu dan semua perbuatan kamu. Nah, itu dia panggil perbuatan kita ni perbuatan kita buat tapi semuanya dengan takdir Allah Azza wa Jalla. Maka ketika itulah kita faham bahawa semua yang per, empat perkara tadi kita kena jelas barulah kita boleh faham apa benda yang berlaku ini dengan kehendak Allah Azza wa Jalla. Nah, tapi kehendak Allah Taala itu terbagi dua. Tuan-tuan tanda sikit. Kehendak Allah Ta'ala dia panggil iradah. Iradah kehendak Allah Ta'ala itu terbagi pada dua. Satu dia panggil iradah kauniyah. Apa yang Allah Ta'ala nak berlaku atas dunia ni, semua berlaku. Dia nak suruh hujan, hujan. Panah, panah. Banjir, banjir. Sehat, demir, semua itu setelah ditetap oleh Allah Ta'ala, tak ada siapa yang boleh boleh engkar. Itu dia panggil iradah kauniyah. Maknanya perjalanan yang telah ditakdir oleh Allah Taala 50 ribu tahun sebelum jadi dunia ni iradah kami satu lagi dalam bahasa dia panggil iradah syariah ha, nah, tulis itu iradah syariah maknanya dari sudut syara Allah Taala nak semua hamba dia ni beriman Tuhan nak semua kita ber, beriman jadi orang beriman belaka tapi beriman ke tak? Hak konfirm tak berimannya siapa dia? Abu Jahal. Lagi, mendiang Fir'aun. Maksudnya, oh tak beriman. Mana adalah nama-nama kapir yang disebut oleh Allah Azza wa Jalla dalam Quran dan juga disebut oleh Nabi SAW. Maka kita mengatakan, mana Allah Ta'ala nak semua makhluk dia beriman. Tetapi iradah syariahnya, dia nak semua orang beriman. Iradah kauniah, ketetapan perjalanan dunia ini, Abu Jahat tak beriman. Itu Allah Ta'ala tetap. Tak boleh kita kata oh sia ya, kamu jahat kena azab lah dia. Kenapa Tuhan tak takdir Itu itu bukan. Itu bukan kuasa kita nak tanya Tuhan sebab la yusalu amma yaf'al. Tidak boleh kita tanya kenapa Tuhan buat macam ni tak boleh. Tetapi dalam ilmu takdir Allah Azza wa ni para jemaah sekalian kita boleh mencari hikmat. Pasal apa Allah beri orang ni? Pasal apa dia tak beri orang ni? Kenapa dia pilih orang ni beriman? Kenapa dia pilih orang ni tak beriman? Ha, jadi kenapa kita ada adik-beradik -adik 10 orang Kenapa ada 5 hot snare, 5 orang susah Ataupun 3 snare 2 orang sederhana Kalau lebih lagi itu susah Jadi payah kita nak cari Jadi dalam ilmu takdir ini Ada perkara yang kita boleh kesan dia punya hikmah Ada perkara dia panggil amrun taabudi. Kita kena akur Kita kena terima ketetapan Allah Azza wa Jalla Tanah lain Anak sekali ada seorang budak perempuan dia telefon. Dia macam tak puas hati dengan takdir Allah. ini bahaya ni, main tak puas hati dengan takdir. Dia kata, Ustaz, saya nak tanya masalah sikit. Kata, silalah, lah. Ingat nak tanya bak semaya apa. Dia tanya dalam ramah-ramah adik badik. saya orang yang paling jaga solat. Jaga tutup aurat molek-molek. adik badik lain tu, yoya sana, yoya sini bakar baju pun tak cukup saih macam-macam lah dia duk ngepek Kata, nak tanya masalah apa ni? Ingat ke nak tanya nasihat? Nak nasihat kadik adik dia ni? Rupanya tidak. Dia tak puas hati dengan takdir Allah Taala, dia yang warak, dia hok juruh, dia tutup aurat, dia dia khidmat pada mak dia, tapi dia banyak penyakit pasal apa? Ha. Lagu mana agak tuan-tuan nak jawab macam mana Kalau orang yang mari tanya soalan lagu ni Soalan perangkat lagi tu Nak kata lagu mana kita kata ada hikmah tuan-tuan kena balik kepada kisah Nabi SAW Rasulullah sakit atau tak sakit? Rasulullah sakit dekat nak wafat dengar ada cerita Nabi nak wafak setara mana? pengsan bila dia sedar la ilaha illallah dia celup tangan dalam air, kau sapu muka Kata Aisyah radhiyallahu anha dia kata aku tak heran lagi. Tengok orang lain mati senang apabila aku tengok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nak wafat dalam begitu sakit yang begitu kawat. Maka kita tahulah bila Allah Taala dalam hadis Nabi kata iza habballahu abdan ibtalahu. Bila Allah Taala nak sayang kepada seorang hamba diuji hamba tu. Diuji. Tapi tahap ujian itu mengikut tahap keimanan. Kalau uji lebih, terlompat. Dia uji setakat ada iman. Iman kita setakat ni, uji apa lagi setakat tu. Oleh kerana Nabi ni orang yang paling kuat imannya, paling tinggi darjahnya, paling dekat dengan Allah, maka ujian kepada Rasulullah salah lebih pada orang lain. Nah, itu dia panggil ujian. Jadi kita pun cara ceramahlah kepada budak sini. Kita kata bila Tuhan sayang, dia uji. Tapi payah juga nak pahal tu. Patutnya kalau saya lah jadi, jadi tak sakit. Ya? dia, jawab. Dia jawab klik. Dia kata patutnya orang saya ni lah tak sakitnya. Ini saya sakit macam mana. tuan-tuan ya, kena ingat. Itu masalah takdir Allah Azza Wajalla Kita cuba cari hikmat. Kenapa orang dia sayang dia uji. Sebab bila Allah nak beri satu darjat yang tinggi di syurga. Kadang-kadang tak tercapai dengan amalan kita. Hak kita buat ni tak cukup. Tak pandai bahasa kita kan tak cukup SOP kita panggil. Jadi bila Allah Taala uji ketika itu dia sabar innama sabiruna ajrahum bighair hisab maka nabi sallallahu alaihi wasallam Allah, Taala kata innama sabirun sesungguhnya Allah Taala balas pahala kepada orang sabar bighair hisab tanpa hisab. Banyak mana kita sabar lagi tinggi darjat. Karena itu balasan kepada orang sabar ni pahala dia Tuhan tak sebut berapa sebab apa dia tak sebut kenapa pahala orang yang sabar tidak disebut bighair hisab tanpa hisab kata orang sekarang ni unlimited mana tak ada limit sebab tahap kesabaran seorang manusia sama atau tak sama tak sama ada orang yang sakit gigi di satu dunia orang yang tahu dia mengadu ke siapa eh mengadu ke Facebook dia Oh sakit gigi satu, oh satu dunia ada tulis, oh sakit gigi cabut lah, cakap banyak. Ha. Ada orang kita tak tahu pun dia sakit. Mari mengajar, nampak berjalan terbokok, orang ajak makan pun tak lalu. Tiba-tiba dapat maklumat ustaz yang ada mengajar semalam itu tahap pak dah cancel nak kata apa? Tak cerita dengan orang, rebah baru tahu. Ini maknanya tahap kesabaran tu tak sama, jadi rahsia Allah Ta'ala nak beri kepada hamba dia ni Berbeza-beza Jadi kita haraplah Allah Ta'ala Kita berdoa kepada Allah SWT Supaya Allah jadikan kita ni orang yang sabar Orang yang boleh menerima takdir Allah Azza Wajalla Dengan sebaik-baiknya Baik Kita pergi kepada bahagian takdir Ada berapa bahagian pula takdir Di sini ada kata Ada empat bahagian Yang pertama takdir umum ha, Takdir umum tu Allah Ta'ala dah, dah buat dia tulis siap-siap dah Perancangan lima puluh ribu tahun sebelum Dijadikan makhluk ini Sebelum dijadikan langit dengan bumi Allah Ta'ala dah tulis di lauhil mahfuz Lima puluh ribu tahun sebelum buat langit dengan bumi Sebelum cipta kita, makhluk kita Yang kedua takdir mengikut umur Kita ni takdir ikut umur Kita ni tak sama ni Jarih sama umur mana ni Mungkin ada soal kedua Tidak Ni untuk email ni kali baru berapa puluh baru 40. Ha 45. Tu ayahnya. Eh? Baru 40 lebih 20 tahun. Dah lebih sikit, lebih sikit dah. Ada orang hak 100 tahun, ada orang hak 80 tahun. Tak sama. Jadi takdir Allah Taala kepada umur dia ni 85 tahun, dia punya bajet makan ni banyak mana? Berapa tel dia akan makan nasi? Hei, kita nak main jeput-jeput pun, kalau capu-capu banyak mana? Banyak. Berapa kata ubat dia akan makan? Hei, ubat kira juga. Eh, sekali dia ambil hospital, dia boleh, tidak so jabi, so plastik, oh, you know, oh kelip. Sekarang kotak-kotak, lepas tu kat tambur situ makan, makan atau tak tak tahu. <laughs> ha, mana dia, dalam masa umur 5 tahun ni, dia makan ubat saja, lebih kurang tiga kata. Nak kata apa? Ha, nah, itu dia panggil takdir umri peringkat umurnya berapa banyak dia berapa umur dia banyak mana berapa banyak dia makan berapa ibadat dia buat semua itu takdir umur kita tak tahu siapa dia tahu umur dia berapa tahun hari ni kita tahu lah umur sekat ni sekat orang kita hidup ni tapi berapa tahun akan datang tahu tak tak tahu itu takdir Allah Ta'ala. dia panggil takdir umri bila ni waktu umur dalam 40 hari itu malaikat mari dah dia tulis rezeki dia Ajar dia berapa tahun dia punya umur. Hak kita takutnya Syakiyun am sa'id. Malaikat tanya Tuhan, "Rabbi, orang ni aku nak tulis orang bahagia ke orang celaka?" Nauzubillah. Kita tak tahu. Sebab tu bila para sahabat bila dia dengar Adik ni dia kata Rasulullah kalau macam ni kita tak payahlah buat ibadat. Kita tunggu ya. Tunggu takdir. Kalau Tuhan tulis kita ni orang baik, mesti kita mati dengan baik beberapa kes yang kita jumpa dari daripada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi. Uh, dalam peperangan Uhud ada seorang tu nama dia Usairim dengan Sat Usairim. Nama dia Amr bin Sabit kalau tak silap anak. Dia ni mati ahli syurga tak pernah semaya Ada ha, ngaga dia tak semaya letih tak boleh. Nah. Ha. Ah dia kata tak semayal bersyurga juga. Sebab apa dia dia ahli syurga tak semaya pasal apa? Pasal dia boleh jawab ni bijak. Ha. Rahmat Allah. Betul, rahmat Allah belaka tu. Kalau tak dapat rahmat tak Tapi sebab-sebab. Eh? Sebab. Mana? Ha, ni bijak. Dia masuk ni pagi, tengah hari tak ada zohor Mati syahid. Orang yang ditunjuk Nabi Rasulullah mati dia ni. Nabi kata dia ni ahli syurga. Walam yasjud lillahi sajadah. Tak pernah sujud walaupun sekali ke Tuhan. Jadi kalau ada orang yang mari pergi dengan takdir lagi ni. Aku tak maya apa tak apa. Kalau dia tanya, dia tanya, tanya nak matinya semaya masa tu. tengah sujud pula tu. Kau tak semaya mati tengah sujud oh, kata. Tapi kita tahu kan nak mati lagi tu. Tak tahu. Nah, itu dia panggil takdir umri. Kemudian takdir tahunan. Bila ke takdir tahunan ni, ha ni malaikat akan dapat terima pada malam Lailatul Qadar. Pada malam Lailatul Qadar malaikat mari dia mari terima daripada Allah Azza wa Jalla Tuhan bagi kepada dia apa dia? Tuhan beri rekod. Ni nama kita siapa dia? Muhammad lagi kita kata tak. Ha. Malaikat ambil Muhammad. Kebetulan Muhammad ni akan mati pada bulan ni, bulan 12 ni. Malaikat duduk kira hari, Hai, tak lama dah dia tu Tak makan sedak lagi tu. Tarikh mati ada tu. Banyak kes berlaku lagi tu. Jadi kita itu dia panggil takdir tahunan bila pada malam Lailatul Qadar fiha yufraqu kullu amrin hakim. Satu lagi dia panggil takdir harian. Setiap hari kullayumin huwa fi syan. Dalam dalam surah Ar-Rahman Allah kata dia esaluhu man fi samawati wal ardh kullu yawmin fi sy setiap hari ada kerja yang Allah Taala buat orang ni segar orang ni sakit orang ni hidup orang ni mati orang ni naik orang ni jatuh berlaku setiap hari itu dia panggil takdir yaumi mana detail dalam lauhil mahfuz sudah ada jadi para jemaah sekalian itulah yang kita kata masalah takdir Allah kita tak boleh tahu. Masalah takdir Allah Taala tak boleh tahu. Jadi oleh kerana kita tak tahu, maka di situlah para jemaah sekalian kita mesti berusaha jadi orang baik. Kalau kena musibah. Kena musibah contohnya kita berjalan molek-molek naik motosikal naik kereta nyelanggar ada orang. Kita pun menyesal karo kepala pergi, pergi, duk gosok luka ni. Hmm, kalau aku tak pergi saat ni, tak kena tepuh. Mana kalau aku tak keluar rumah, tak kena langgar. Boleh tak kita cakap lagi tu? Eh? Tak boleh. Habis nak kata lah ke mana? Macam mana kita kena kata? Ha? Tak kedir? Nabi sebut dalam hadis yang sahih. Nabi kata, ihris ala ma yang fa'uk hendaklah kamu sentiasa buat benda yang boleh memberi manfaat pada kita mana kena kerja yang kata duk dia kalau naik kereta apa benda yang manfaat naik kereta baca, baca bismillah baca doa dulu pakai tali pinggang tali keledar nak tutup pintu molek-molek nak berjalan pasal segenap tengok kiri kanan itu dia panggil buat benda yang yang boleh menyelamatkan kita wasta'in billah wala ta'jaz. Minta pertolongan Allah Taala untuk selamatkan kita. Mu jangan lemah. Wa in asabaka syai. Lepas kita ambil langkah berjaga-jaga ni, tiba-tiba kena juga. Naik kereta, pop, kena langgar Kita jaga molek. Orang okay, langgar kita. Maka Nabi kata fala taqul lau anni fa'altu kaza wa kaza. Mu jangan kata kalau aku tak mari, kalau aku tak pergi, kalau aku tidur saat ni, kalau dengar kata bini jangan gilai, pergi yoga, tak kena lah. Sebab kalau kita duduk main kalau, kalau, kalau ini dalam bahasa ada kata lau. Lau tu makna kalau. Kalau ini boleh membuka pintu syaitan. Syaitan masuk lah. Awok awak ni, tu lah. Tak dengar kata. Oh, ya, dah jangan pergi. Nah, jadi dia main, dia bodoh, memikir stres, akhirnya dia jadi bengong. Jadi stres, kata orang. Pasal, dia tak diterima keadaan yang berlaku. Maka yang sepatutnya kita kena kata Nabi kata apa? Kalau berlaku kita kata Qadarallah Allah wa ma syaa Cuba ingat kata-katanya. Qadarallah Allah wa ma syaa maknanya takdir Allah Taala hak Tuhan buat mesti jadi. Kita sudah bersiap sedia Dengan langkah berjaga-jaga tu kat habis wei. Zaman yang Covid dulu. Kan? Nah, Allah Taala dua meter masjid ni. Kita duduk mikir sohapalah Muhammad <laughs> ya jauh-jauh jarak gini nak salah dengan orang kau pergi ni jauh kalau ada orang salah orang salah kalau tangan tanya sekali bahasa nak apa tak bahasa tak kerti mari bersalah tahu dah kau ada COVID ni macam tu mari orang cakap kacau kita tak pakai topi marah tak marah marah jadi langkah berjaga-jaga setara mana pun kalau dia Allah Ta'ala tak kena kena tak kena kita tanya sahabat-sahabat yang kena COVID masa tu mari mana Wallahualam anak tak salah dengan orang tak setuh dengan orang tak tapi dia covid mari, mari. Nak kata apa? Masuk pusat kuarantin lah 10 hari masa tu. Nak tak percaya pun ada orang mati. Nak percaya lepas 10 hari kelik sengih-sengih tak ada apa-apa. Apa, -apa. Kata, apa benar benda ni nak. Ha, ni. Maka itu dia panggil, kita kena kata, Qaddar Allah wa masyafa'al. Mana aku dah ambil langkah berjaga-jaga, tapi tak jadi juga. Kita kena kata, takdir Allah Ta'ala, apa yang Tuhan nak, itu yang terjadi. Ha, ini para jemaah sekalian. Tak boleh kita. Kalau hidup main kalau-kalau, dia jadi dia jadi la api tu syaitan yang kedua tak boleh kita berhujah dengan takdir dalam perkara maksiat tak boleh orang ni kena tangkap polis higat dia dia curi siapa dia balas polis maaf lah cik jangan marah dengan saya ini takdir Allah boleh ke kata kalau orang mari cakap kita dia curi kita pegang dia dia marah dia kata macam mana marah saya ni takdir Allah Taala macam mana marah? Ah lagu mana kita nak jawab? Ha? Eh? Mana? Nah, dia duduk dia dia lagi tu pom tumbuk dalam muka dia. Apa apa tumbuk? Takdir Allah. Ha mana agaknya? Ha. Nah. Ah mah jenis guna takdir ni. Nah. Nak cerita takutnya marah alik alik tabir tu. Dia Ya lepas dia kahwin dua hari balik teriak petai ya lagi. Takdir Allah, takdir Allah. Kata gapo bini kata. Hola oh, takdir Allah tu habis sore lagi. <laughs> bini kata basuh perang amai takdir. Baik. Ulama kata apa? Al qadaru yuhtaju fil masaib. Dengar tulis dia punya kaedah. Al qadar yuhtaju fil masaib wa la fil ma'aib. Kita boleh berhujah dengan takdir ketika kita ditimpa musibah tapi tak boleh guna takdir ketika kita kena aib. Tak. Maknanya kalau orang ni buat benda tak baik, dia kata takdir Tuhan Tak boleh lah kita. Tidak diterima. Tapi kalau kita kena musibah, kena langgar atau ada berlaku kemalangan ke apa, kita kita berhujah dengan takdir, kita kata qadar Allah wa masya'afa'an. Al. Takdir Allah tak aku nak lagi tak boleh. Kita dah usaha dah. tapi kalau dia kena tangkap ke boleh, dia berhujah dengan takdir, tak boleh tu bagi sebiji, bagi sebutir atas muka dia, kalau nampak dia marah, polis kata apa? Takdir Allah. Nak kata kan? Tu ha takdir dah aku tumbuk mu hari Ha. Nah. Nah, tapi silap dia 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 kawan dia kat kerusi mok atap pala takdir pula. Jadi arahnya orang hara dunia main takdir lagu ni. Mana boleh takdir takdir takdir. Nah, kita mengatakan tidak boleh. Jadi kita boleh menggunakan hujah takdir untuk nak menenangkan hati kita tapi tak boleh menggunakan hujah takdir untuk menghalalkan benda yang tak baik. Nah, tak boleh. Nah, kalau ada orang kata takdir Tuhan, takdir Tuhan, jawab dia Allah Taala bagi pada kita otak, bagi pada kita akal yang wajib kita kena fikir dengan akal kita, tak boleh kita buat suka-suka hati. Baik para jemaah sekalian, geduk bunyi dah ya, payahlah. Lah. Nah, ini kita ambil uh, samaratu al-iman bil qadar. Kesan hasil natijah faedah kita beriman dengan takdir ni ada 10 perkara insyaallah kita ambil secara ringkas Yang pertama ar-ridha wal yaqin. Faedah yang pertama kita kena redha, kita kena yakin. Bila kita ambil langkah berjaga-jaga Tapi kena juga apa yang terjadi Maka kita kata Allah Ta'ala ada tulis benda ni Bila 50 ribu tahun sebelum diciptakan dunia ini Sudah pun ditulis oleh Allah Ta'ala Jadi aku nak lari tak boleh nak lari tak boleh. Ha, tapi kita kena usaha dulu sebelum lari. Ni ada satu kes yang satu cerita seorang pemuda ni dia nak kahwin. Mak dia pergi tanda orang lain. Tanda hok kapur lah. Anak saing dia tu. Budak-budak ni pergi masuk EU, jumpa orang lain. Jumpa orang lain. Wak balik tu marah sungguh-sungguh nak -sungguh lah mak dia. Aku tak mengaku anak lah macam-macam dia buat. Anak dia mari mengadu dia tu ustaz macam mana saya nak sesama masalah ni. Dia tak berminat dengan budak hok mok dicadai. Tadi dia nak minat kau gawe hok baru jumpa. Nak kata apa? Jadi alhamdulillah bila dapat nasihat kita mengatakan kita boleh berunding sebelum terjadi. Sebelum jadi boleh berunding. Mok janji dah dengan orang ni begini gini gini. Budak hok munak ni bodoh ya ya tak semaya apa. Boleh kita berunding. Mana belum jadi. Tapi kalau sudah jadi tak dia Allah Taala benda tu berlaku. Tak boleh nak elok dah Jadi juga Maka mak dia kena Yutan balik lah Tarik balik dia punya kata-kata tadi Tak usah lah tak mengaku anak tak apa. Kita terpaksa kena aku dan kita kena terima Bahawa itulah ketetapan Allah Azza wa Jalla Yang tak boleh nak lagi nah, Tapi kena usaha lah Sebelum jadi kena usaha dah Jangan boleh jadi nah, Tapi kalau jadi dah Itu dia panggil takdir Sebab sebelum jadi Tak tahu lagi takdir atau tidak nah, Nak akan nikah esok Tak tahu lagi jadi ke dah esok boleh jadi tak jadi. Nyalari tak tahu lah ke kawan tu tak tak, tak jadi. Tu email duk tunggu habis mak makan gula tak, mari-mari. Berlaku ke mana? Pernah berlaku. Kapo kita ni orang jugak berlaku ni. Hmm. Ana jumpa da, dua tiga. Adalah dua ke keh-keh ustaz-ustaz kita tapi tak boleh free ya, dia nya. Kok laki-laki tak mari. Oh Allah, dia mau mari dia tu ustaz tulolah. Nyanyo kawan tu orang bewah dah. Enggak kita kata dia kata boleh tulolah kau ustaz gini. Kata tulolah apa tak tulolah. Oh ni kau free kawan tu. Ha. takdir Allah Ta'ala nak kata-kata tak? -kata. Ha. baik maknanya bila kita yakin dengan takdir Allah Ta'ala setelah kita buat segala perkara sebab itulah Nabi sebut dalam hadis kepada Ghulam ibnu Abbas dia kata kalau umat ni berkumpul semua untuk beri manfaat padamu tak boleh itu dia apa yang Tuhan takdir semua orang berusaha nak mengenak pada kita tapi tak jadi kalau Tuhan tak takdir itulah sebab kita kena reda dengan takdir tuan-tuan mesti nah dalam dalam hati kita kita nak orang ni jadi ketua nak jadi pemimpin tapi tak jadi sedih atau tak sedih kecewa tak boleh kecewa lah sebab itu takdir Allah Azza wa Jalla usaha usaha dah dah tak jadi juga kita balik pada takdir barulah kita kita tenang baik faedah yang kedua kalau tak kalau tak ada hal ni Oh nyamuk ni stress. Terjun bangunan tu ekak terlalu lah dia Baik. Ka faedah yang kedua dikata al bil khaliq 'anil khalqi. Nah, faedah kitanya cukup lah kita bergantung dengan Allah Taala, jangan duduk bergantung sangat dengan makhluk. Dalam dunia ini ada sekumpulan manusia ni apa dia? Terlalu takut dia kepada kepada makhluk takut sangat-sangat. Hai -sangat. aku ni kalau cakap hak benar ke orang marahlah oghe pecaklah orang, orang, orang buai macam-macam dia punya dia punya ketakutan sebab apa? Sebab kita duk mikir rezeki kita ni manusia punya. Cuba kita mikir rezeki aku ni Allah Taala yang bagi. Berapa berapa banyak manusia nak bagi manfaat tidak akan dapat bagi manfaat kecuali apa yang telah ditetapkan oleh Allah Azza wa Jalla. Jadi kalau kita yakin hak ni, pergantungan kita dengan Allah Azza wa Jalla tak akan jadi. Ada seorang tokoh ulama ni nama dia Izzuddin bin Abdul Salam. Tuan-tuan tengok nama dia Izzuddin Abdul Salam ni orang, -orang gelar dia ni sultan ulama. Orang lain sangat sultan negeri lah. Ya, dia sultan ulama. Waktu dia lawan pemerintah yang zalim, yang belok kepada Islam dia bang, dia sorang dia ya bang orang mari nak bunuh dia orang mari nak apa-apa ke dia tak ada masalah buka pintu masuk tak ada orang yang boleh buat kalau kita baca dalam sejarah maknanya orang-orang yang betul-betul beriman dengan takdir Allah Taala dia tidak takut pada makhluk sebab dia tahu dia yakin dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi maknanya kalau kita uh, orang nak buat secara mana pun dia tidak akan jadi kecuali apa yang ditakdirkan oleh Allah Azza wa Jalla itu yang kita rasa satu benda yang kita kena uh, perkemahkan dalam hidup kita ni supaya kita tidak terlalu uh, terlalu terikat dengan manusia. Ai, kita ni terikat betul lah kita terikat manusia dari segi usahanya. Tapi sebenar benda yang berlaku itu mesti dengan takdir Allah Azza wa Jalla. Faedah yang ketiga, sidqul isti'anah billah Hendaklah kita banyak bergantung pertolongan kita minta pertolongan dengan Allah Azza wa Jalla. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi ajak kepada Ibn Abbas wa iza sa'alta fas'alillah. Kalau minta minta nak minta apa-apa minta, dengan Allah. Wa iza sta'anta fasta'in billah. Kalau nak minta tolong minta dengan Allah dalam perkara yang tidak mampu dibuat oleh makhluk. Kena bahas, ini kena faham sini. Ada setengah orang ni salah faham. Oh dia kata kalau pergi dengan hadis ni kak Kita minta tu lumak kita masak nasi pun dah Haa kata Dia mau cakap dia khabar nah, Kita duduk jalan tiba-tiba Barang -tiba, kita kata eh tolong kak Tak boleh sebab tak minta tolong dengan Allah Kita kata hak tu Pertolongan sama-sama makhluk yang kita mampu Dipersilakan kita pakai tu tapi mana isti'anah billah sebab kita tahu takdir Allah Taala ni Allah Taala yang menentukan segala perkara jadi kita minta dengan Allah dalam perkara yang kita tak mampu kalau lagi minta dengan tunggu kayu lah, lagi minta dengan dengan kubur-kubur lah apa. ada beda ke tak ada beda? Tak ada beda. Dia minta dengan Allah Azza wa Jalla barulah kita selesai masalah. Allahu akbar. Yang keempat kita bergantung hati kita dengan Allah tapi jangan lupa mencari sebab. Ha, ini kalau tidak bahaya. Ni ada setengah orang ni bila dia sakit aku tak mau pergi hospital. Tak mau berubat sebab ia menyembuh Allah bukan makhluk. Kalau lagu tu boleh makan nasi atau tak boleh makan nasi kita? Boleh makan nasi. Dia dekat dapur, Uyuk dengan kuasa Allah Taala masuk nasi tu, boleh ke tak boleh? Ha, itu dia panggil ittikhazul asbab. Mengambil sebab tidak jadi masalah. Orang yang paling tinggi tawakal, siapa dia? Orang yang paling tinggi tawakal siapa? Nabi SAW Tuan-tuan baca dalam sirah Nabi Waktu Nabi nak pergi perai Dia pakai tak pakai baju besi eh? Waktu nak pergi perai oh, Dua lapis pakai Pasti tak payah pakai Nabi Pakai apa baju besi Ini makhluk lah kau tu nah. Itu menunjukkan itikhaz Mengambil sebab tak salah Macam kita hari ni Orang sakit Ayah aku tak pergi makan ubat hospital. Pakai pada, pada pada hak air hak ustaz Japi. Akhir kali tahap pak lah baru jumpa hospital. Dalam nyanyi kau itu. Mana kalau mari awal ikhtiar awal tu boleh lah. Orang panggil boleh pulih lagi tapi dah sampai mereka ni. Mereka habis tempoh dah ni. Jadi kita kena jangan itu dipanggil tawakal bergantung hati dengan Allah tapi mesti usaha kena ada. Kalau tak ada usaha tak jadi. Macam kita hari ni kita nak anak kita cemerlang. Nak ke tidak? No, tapi anak, -anak kita betah-betah tak suruh baca, tak suruh study, tulis apa tak ada, kau duk suruh main siang malam Nah, bila boleh boleh habis CJSPN keluar kosok E. Berapa hak paling tinggi sekali boleh? I, e, kau berapa dia? Oh, dok mak aku tak dia tu. Eh? apa yang awak tak tak ada langsung usaha Anak kita tak didik langsung suruh maya, suruh mari masjid, suruh mengaji Quran, suruh apa. Bila anak nakal, marah kita kedai Tuhan. Tuhan, buat nyanyi kita, bui anak, tak bui hak perang Nak kata apa? Usaha dulu. Usaha dulu tak jadi, kita kata kita kedai Allah. Nasib saya lah. kita boleh anak, tapi tak boleh hak. Hak pandai, hak cerdik, hak juruh. Itu cerita lain. Baiklah. Yang kelima, Dawa zul wal inkisar wal iftiqa ila Allah. Kita kena sentiasa hati kita ni melutut kata orang. Bersimpuh di hadapan Allah Azza wa Jalla sebab kita tidak tahu apakah takdir Allah. Kita tahu Tuhan takdir kita tak? Tahu tak? Tahu. tahu. Maka Nabi salah ajar kepada kita doa yang begitu maksur. Nabi kata apa? Nabi kita di antara doa yang dia baca, Ya muqallibal qulub, ha, sabit qalbi, ala dini wahai tuhan yang bolak-balikkan hati tetap hati aku ni jadi orang tanya rasulullah kenapa rasulullah banyak baca doa ni nabi kata hati manusia ni duduk di bawah kuasa Allah dia boleh tukar ya pagi petang siang malam jadi oleh kerana kita tahu takdir kita macam mana jadi kita minta Allah taala takdirkan kita tetapkan hati kita ala dini ka di atas agamanya di atas di atas uh, keimanan kepada Allah supaya kita mati dengan husnul khatimah jadi kena sentiasa. Jangan ah, tak apa. Saya anak ustaz. Ayuh saya tu guru. Kalau hak perempuan pula -perempu ya oh saya ni bini tu imeh. Ha. Suya so, malah duk zikir, duk mengajar. Nang kita. Ah. Dia sendiri tak tahu lakuan Jadi tak jadi. Tak Ini tak boleh kita. Kita kena sentiasa Istiqar ila Allah kena bergantung kepada Allah Taala sebab kita tak tahu apa yang Tuhan takdir kepada kita tak tahu Ini bila mari orang mati baik ya, mati tengah baca Quran ah ke mati tengah sujud ke semua pakak pakak do viral belaka kita pun tak tahu dia dah mati dah selesai masalah dia insyaallah kita kata insyaallah mudah-mudahan dia mati dengan husnul khatimah tapi kita nak cok tak boleh sebab kita tak tahu pernah zaman nabi sallallahu alaihi wasallam Seorang so, ni mati syahid, mati mati syahid dalam peperangan. Eh? Oh, ya orang pakak suka hani Allahum. Bahagialah dia ni oh, mati syahid gini-gini. Nabi tanya, "Mu tahu mana?" "Mu tahu di mana?" "Dia ni bahagia, mu tahu mana?" Dia kata, "Kita tak tahu Rasulullah, tapi cara dia mati itu mati syahid." Mati baik. Nabi kata, "Mu tak tahu. Dia sekarang ni walaupun syahid, tapi ada satu kain harta ghanimah yang dia ambil senyak-senyak tak bagi tahu. Kain tu duk menyala api neraka sekarang kita katakan. Mana kita tak nampak? Kita kita sebab itu bila orang mati dalam ada tanda-tanda baik kita kata insya-Allah. Kita mengharapkan dia ni mati husnul khatimah. Jangan cok mohon tak boleh. ni setengah orang ni pandai-pandai cakap, oh ni anak syurga, ni orang, eh dia senang dia bagi syurga, orang yang dia tak suka, ni soalan alin raka tu. Anak nah, sekali naik taksi, ngarak. Kebetulan ada seorang syih mati, di sebuah negara kita kata Syekh Kabir Matal Yaum dia pun ila jahannam wa bisal masir oh. celak mata kita kalau dereba kambing ni dereba kereta baru ke orang panggil dia tak kambing kata, kata mu tahu mana dia nak nak oh, marah lagi tanya jadi balas tak mudah kita, kita tak boleh nak syurgakan orang nak neraka orang apa tak boleh cuma kita boleh mengharapkan orang yang mati baik mati dengan kita kata insyaallah dia mati dengan husnul khatimah mati dengan keadaan baik insyaallah mudah-mudahan dia ahli syurga tak apa doa tapi kata oh ni anak orang syurga nah. jangan duduk mensyurga kan okay? orang sebagaimana kita tak boleh meneraka kan orang tak boleh baik yang keenam bila kita faham qada dengan qadar maka di situlah datangnya sabar hmm, aku nak buat apa Allah Taala dah takdir dah aku dah usaha dah ikhtiar dah dah semuanya tak jadi belaka maka kita mengatakan ini takdir Allah azza wajalla yang tak boleh kita lari ini kita kena dekat situ kena bingat maknanya kena ada ada sifat sabar yang ketujuh dawamul khauf wal hazar kita kita kena sentiasa takut dan berhati-hati eh mari kita pergi buat benda hak tak apa molek lah sikitlah Dak. nak nak pergi tengok kepok ke kepek kau apa, apa ikutlah hai aku tak tahu Kan kita duduk tempat maksiat masa tu mari malaikat maut nak kata apa? Nah. Kalau orang ajak mari tu pergi masjid selalu pergi. Pasal kalau kita mati pun dalam masjid, comel tak comel? Ni kalau mati tempat maksiat, tempat mungkar, tempat yang Allah Taala murka, apa nak jadi dengan orang itu? Jadi kita kena sentiasa hazar. Mana kalau orang ajak buat benda maksiat, jangan buat. Sebab boleh jadi mati situ. Mati di tempat yang tak baik. Pada itulah kita bimba hari ini Pada jemaah sekalian. Ni uh, masyarakat kita ni bila masuk hospital sakit tak semaya lalu. Bukan semua. Cuba pergi ziarah hospital, buat rawat lawat ke masjid ni ke hospital, pergi melawat pecah tiga orang sekumpulan, pergi siasat berapa orang yang jaga semaya atas kati hospital, berapa orang? Eh, eh Dia kata kalau semaya pun tak jadi ustaz Muka woya penuh ni dengan najis-najisnya. Dah, no, baik kita pakai kodol lalu. Eh, kata demo tahu kau hidup ni. Demo tahu kau boleh hidup lagi lepas pada balik hospital ni? Ha. Sekali kita buat krusuf hospital mesra ibadah. Tak Tepuk sebutlah nama hospital ni. Sudah krusuf gi melawat masuk dalam bilik wak. Tengok seorang mo ni duduk pegang tasbih tu, pegok gun ni tasbih. Tak betul betul Ah kata hok ni molek ni. Kata berapa lama dah masjid di hospital? Dia kata dua minggu dah. Tuduk baca berapa tu? Ustaz Beh. Baca belakang ingat. Fatih Hoh. Ku goku ku baca. Ingat maka jadilah. Mayat ke mana? Ada lagi eh. Oh kata kecewa molek kita. Kita gamah ni lah contoh ikonnya Semaya Semayat lagi. Zikir tak uti. Tapi semayat ada. Kita kata subhanallah. Bapa tak semaya Ha, nah, dia pun cerita tak pandai lah. Ha, nah, ni. Ini tanggungjawab kita pada jemaah sekalian. Bila kita tanya dia orang sakit, saya dia bawa buah-buah lah. Tahu dah kawai tu kucing manis, bawa mata kucing. Dia buat apa? Dia buat nyanyi kawai tu dah. Dia nak makan tak boleh. Eh? Ha. Gitanya tanya orang semaya ke tak? Tanya. Nah, kita tak tahu takdir Allah SWT jangan bimbang. Mana kena dalam khawf? Yang ke-8, yang as-sabatu al haqi, kita kena sentiasa duduk di atas yang landasan landa apa ni landasan yang benar kita duduk minta di nasratul mustaqim sebab kalau kita melencung daripada jalan hak nabi kita bimbang takut kita mati dalam keadaan yang tidak husnul khatimah yang kesembilan beriman dengan takdir lah menjadi ubat kepada banyak penyakit jiwa dia panggil penyakit stres depression ubat dia duduk sini Dengar ni, kata-kata yang cukup menarik Tuan-tuan tulis sikit kata-kata ni Kata di Muhammad bin Sirin Muhammad bin Sirin ni seorang ulama Yang sangat warak. Saya ingat ulama Penulis uh, Sejarah hidup manusia ni kata Muhammad bin Sirin Ayatun fil warang Seorang yang sangat warak. Kalau kita tengok duduk dalam majlis agama-agama ni Tiba-tiba dia duduk dia, tak cakap Orang okay, tahu lah mak dia ada sebelah mana kalau depan mak ni tak cakap dengan lah dia tu. duduk tunggu mak dia we arah aja. Warak dia ni. Muhammad bin Sirin ni kata apa? Dia kata mahasatu ahadan ala syai'in minad dunya. Aku tak hasak, tak berdeki, tak berdenda dengan kepada seorang dengan sebab dunia. Aku tak peduli. Li'annahu in kana min ahli jannah. Kalau dia ni ahli syurga, kenapa aku nak hasak pada ahli syurga? Kalau kita hasak pun tak jadi dia ni ahli syurga di akhirat esok. Allahu Akbar. Tapi kalau dia ahli neraka, buat apa aku nak hasak? Di akhirat esok dia ahli neraka, tak ada peda aku hasak dengan dia. ini masalah kita hari ini, duduk memikir kita yang syurga orang lain neraka, itu masalah. ini kita nak. Mana kalau kita tengok orang ni, eh, kalau dia ni baik, dia buat kerja sungguh, ikhlas, dia boleh syurga. Kenapa kita nak hasak dengan dia? Kalau dia tak baik, dia tipu orang, dia berlawak, janji palsu, main-main. Dia ni ahli neraka, dia buat apa kita nak hasad dengan dia, tunggu akhirat lah. Nah, ini kata-kata Muhammad bin Sirin, banyak menenangkan hati kita. Terus duduk memikir, ah, dunia kecil belaka. Tapi ingat, dalam bahagian akhirat, aku banyak ribetoh. Ribetoh ni macam hasad, tapi bukan hasad. Bila tengok orang ni kuat akhirat, kita kena ada sifat hasad, dia panggil ribetoh. Maknanya kita cemburu dengan dia. Kita mari pukul lima setengah masjid, eh dia ada dah. Orang lain sibuk lepas maya subuh, cari percaya waktu cana. Dia ni sibuk dengan zikir pagi. Tunggu sapa duha. Ha, tengok. Kita nak pergi zaidah orang sakit, ada dah dia. Pergi tempat orang nak mayat-mayat, dia ada dah. Ha, orang lagu ni kita kena cemburu dengan dia. Bukan cemburu nak lawa dia. Cemburu nak ikut seperti dia. Supaya dalam akhirat kita mesti berlawan. Sehingga kan Dak kata dalam al isar kita apa ni kita boleh lebihkan orang dalam bak dunia tapi tak boleh lebih dalam akhirat macam mana contoh kita duk beratur lor ni ke bahasa ni makan bufet ni beratur kita duk beratur siap mari pak cik ai tua pak cik mari sini ha, ambil tempat saya ni kita pergi beratur belakang tempat pak cik ha, itu nombor satu tapi kalau kita duduk sohawa, mari tak ayah ke tak ayah duduk sini, saya pergi belakang. Itu tidak dipuji. Walaupun perbuatan itu nampak baik di dunia, tapi salah dari sudut undang-undang syariat. Sebab dalam akhirat kita tak boleh buih orang okay, lebih pada kita. Kita kena lebih pada orang. Bukan nak riak. Pelawan dia itu kena kuat. Jadi kita dalam bak dunia kita boleh utamakan orang. Dalam bak akhirat jangan utamakan orang. Kalau kita duduk serpah, orang tarik pun tak tahu. Ini tak ada tarik ni. Sebab ditolak nak naik ada. Ha, itu masalah. Baiklah, yang terakhir yang terakhir orang yang percaya beriman dengan takdir Allah Taala dia akan bersifat benar dan berkata benar. Sebab kita tahu kalau kita cakap benar pun contohnya kita jual. Orang kita jual ikan e ke apa dak? RM20 stopok. Ikan ni baru, ikan e ni baru naik, mata pun comel, tidak mata merah dak. Bila tu ni ikan baik ni. Hak ni ikan hak semalam ni. Letak dalam peti dah tu masuk air batu dah ni. Hak ni 20, hak ni 15. Awak nak mana? Ni dia dia kau habis. Hak mata merah pun kau. Hak mata kelabu pun kau juga. Pasal nak suruh beli pita Allah. Maknanya kalau kita yakin dengan takdir Allah Taala benda yang berlaku ni kita akan cakap benar, tak akan bohong. Orang yang cakap menipu, cakap bohong, janji berlawak ni, sifat munafik ni, sebab apa? Dia tidak yakin dengan takdir Allah mana kalau aku cakap betul orang tak beli. Kalau aku cakap benar orang tak akan sokong, orang tak akan beri apa, apa ni bantuan pada kita. Tak ada. Berapa ramai kita tengok orang-orang miskin mari menipu hangit. Tak, oh, saya susah, saya gapo ni. Ni kita tengah tengah apa ni mari minta derma dekat Allah meleleh ayat dia. Bila kita beri, hmm, tak ada tak ada tiga lekoknya pergi jual beli rokok. Minta tadi nak nak minta makan tak? Kalau kita tengok duduk makan restoran, orang yang mari minta derma kata, "Awak lapar." duduk sini duduk. Saya bagi makan. Tak nak pitih. Lepas kita bagi pitih senyap, masuk ke darul belah tu, mm, berasa dah kata, kakak ni sungguhlah. Ha ni masalah gitu. jadi Orang yang yakin dengan takdir Allah Dia akan cakap benar Orang pembohong-pembohong ni itulah orang yang sifat munafik Orang yang tidak yakin dengan takdir Allah Azza wajalla, Jadi mudah-mudahan Allah Ta'ala beri kepada kita Kepahaman yang baik Dan apa ni ketenangan dalam jiwa kita dengan sebab kita yakin dengan pertolongan Allah Azza wa Jalla setakat itu dulu panjang kodok dengan kodok ini tapi bolehlah kita ringkaskan untuk menguatkan keyakinan kita kepada Allah Azza wa Jalla subhanakallahumma wa ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh